Sementara itu, kemenangan besar tersebut tetap menimbulkan sedikit kegusaran buat ketua jurulatih MUFC, Muhammad Asri Nigal. Tegasnya, pemain tempatan perlu berusaha lebih keras bagi memberi persembahan yang setara dengan pemain import dalam skuad berkenaan. Yelah, I think macam pemain-pemain lokal yang ada dalam skuad Melaka, macam dia orang kena belajar lah daripada pemain import. Macam mana dia orang behavior dia orang, perangai dia orang masa training, dia punya attitude tu. So I think pemain-pemain tempatan perlu belajar daripada pemain-pemain import lah. So I think secara tak langsung ia memberi satu aura yang positif atau impak yang positif kepada pemain-pemain lokal. Sementara itu, bagi pengendali Penang FC Zainal Abidin Hassan, pasukannya perlu segera memperbaiki kelemahan agar tidak terus dikecewakan. Bagi saya, dalam masa 3 hari mereka ingin memberi fighting spirit yang seperti di Pahang. Memang saya tahu agak sukar dengan condition mereka, tetapi bagi saya, macam saya cakap tadi, saya tak nak cari alasan. Yang penting saya kena perbaiki tim ini.